بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد. mati Allah Ta'ala sekalian insyaallah hari ini kita masuk bab ketujuh daripada buku Khurafat Tahyud dan Mistik dalam Mayu dan ia insyaallah adalah bab yang terakhir daripada karangan uh, buku yang uh, dikarang oleh saya inilah dan semoga juga pada malam ini kita boleh tuntaskan ke semua uh, baki sebab malam ini kira kesimpulan lah. uh, selesai dah belaka saya ingat rakaman kita ada berapa ada berapa ni 24 44 44 ni sama dengan 44 jam ada lah. uh, 44 jam ni uh, satu semester satu subjek 14 jam 14, 14, 28 Campur 14 lagi Berapa tu? 12 Ay, Dekat 3, 4 uh, Subjek lah Jadi nah. Nah, sebab di universiti Dia kira kredit awal tu Jam kredit tu kan nah, Apalah, tak perlu buang masa Kita teruskan bacaan dan perbincangan InsyaAllah Baik, bab 7 ni saya telah memberi tajuk Kesimpulan uh, Sinkretisma sebagai landasan kajian tuntas sinkretisme ini satu istilah dalam kajian kebudayaan sama ada oleh golongan sosiologis ataupun antropologis yang mengkaji budaya dan bawah budaya itu ada budaya beragama, budaya berpolitik, budaya berekonomi dan seumpamanya. Jadi dia tak bincang hukum hakam macam buku kita ni lah. Kalau perasaan kita tak terjeh hukum, hukum dah sedia ada, dah jelas Khurafat, Tahyu, Bomoh, Rukun Semua dah tahu dah Cuma kita cuba nak jelaskan Kenapa dia berlaku Dalam arti kata uh, Dalam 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 tradisi uh, Sepanjang sejarah tu apa punca dia Dan bila tahu punca Maka kita tahulah macam mana nak Bagi ataupun cari penawar yang terbaik ha, Itu pentingnya untuk tahu sungguh-sungguh Apa punca ni kalau tak tahu punca, dia akan jadi agak-agak lah. contohnya kalau kita dipatuk ular kita pergi jumpa doktor kita kata saya kena patuk ular doktor akan tanya ular apa yang patuk awak ni kita kata mana saya tahu ha, dia tahu ni dia, dia tak, maksudnya kalau boleh kita kena tahu apa ular yang patuk kita tu supaya dia boleh bagi ubat yang ataupun dos ataupun sebarang alternatif yang yang, yang terbaik lah. uh, nanti bagi satu ubat, rupanya ubat itu adalah perangsang kepada bisa yang sedia ada lagi kacau jadi itu dia punya proses diagnosis untuk tahu punca sebenar lantas memberikan kita katakan cadangan penyelesaian yang terbaik eh? baik uh, sinkretisma kalau cek kalau saya emak uh, kamus Dewan Bahasa Pustaka, seingat saya, saya duk saya tak ada. Dia istilah bahasa Inggeris lah, syncretism. Eh? Tapi Indonesia ada. Uh, Syncretist uh, dalam bahasa Indonesia ada. Baik, kita cuba mengupas tuntas fenomena-fenomena berkaitan pemikiran khususnya pemikiran beragama yang berlaku sepanjang sejarah. Orang Melayu atau lebih tepat manusia yang mendiami Kepulauan Nusantara Alam Melayu. Merangkumannya, uh, rangkumannya adalah semenjak dari zaman animisma-dinamisma. Sehinggalah zaman mutakhir ini iaitu zaman Islam. Zaman kita ni zaman pra-Islam lah. Islam datang, dah kekal menjadi agama majoriti sampai hari ini. Eh? Kurang lebih zaman Islam yang juga sudah berusia lebih seribu tahun. Kira-kira lah terbaru saya buat semakan ataupun diminta untuk menilai satu artikel uh, sedang giat oleh pengkaji-pengkaji dari Pahang membuktikan bahawa Islam yang sampai di Pahang lebih lama daripada tempat lain uh, setakat ni yang lebih lah, yang, yang berjaya dibuktikan secara arkeologi sebab ada prasasti batu bersurat adalah Terengganu lah dengan batu bersurat di Kuala Berang dia tu kan bertarikh sekian-sekian tapi golongan pengkaji sejarah di Pahang cuba buktikan mereka ada batu yang lebih lama daripada batu batu bersurat Terengganu tu tapi dia bukan batu uh, batu nisan batu nisan Aceh batu Aceh dia tak panggil batu nisan dia panggil batu Aceh ukiran dia dengan dan itu dapat dikesan dengan tulisan yang ada pada batu tu cantik eh? batu tu cantik ukiran khatnya khat tulus tulus khat suluf ni daripada Farsi itulah pengaruhnya pula dan nama dah batu Aceh maka sama ada batu itu memang diimport ataupun diorder daripada Aceh ataupun ada pakar yang mari duduk ketuk situ Wallahualam itu masih lagi mereka duduk berteori lah tapi tarikh pada batu tu menarik Ah, mereka tengok tarikh sebab ada tarikh siapa yang mati nama dan ada tarikh jadi tarikh tu lagi awal daripada tarikh batu bersurat terengganu Hari ini bad, Maka para pekaji itu mengatakan Ada kemungkinan besar lah Islam sampai lebih awal di Pahang uh, Tapi sebenarnya tak pelik pun Orang Islam yang sampai, orang Arab ni sampai Lama dah sebelum daripada Kalau ikut setengah sejarawan tu Sebelum daripada zaman Rasulullah tu pun dah ada orang Arab-Arab Sebab hubungan apa nama perdagangan dan seumpamanya tapi kata bawa dakwah Islam ha, Itu cerita lain pula tu Sekadar mari singgah sebagai pedagang Satu satu isu Ini mari memang nak berdakwah Dan berdagang Ataupun mari memang nak berdagang Tapi dakwah Vaih versa yang mana-mana Dan akhirnya menyebabkan Islam menjadi agama yang Dominan di alam Melayu ha, Itu benda yang besar lah eh? Jadi kedatangan awal itu tidaklah secara Berstruktur mari Ha, mungkin secara seorang dulu duduk apa semua, mula berkampungan, kahwin dengan orang tempatan. Sebab lama nak duduk. Sekali duduk sini, berlindung 6 bulan. Barulah kapal boleh bergerak lagi. Guna angin kan? Nak pergi ke China. Monsun angin timur laut, barat daya apa benda tu. Ha, itu keadaannya. Baik. Kurang lebih zaman Islam juga sudah berusia lebih seribu tahun Dan kelihatan Islam masih mendominasi dari sudut kuantiti penganut dan kebudayaan Ini jelas eh? uh, Penganut Islam yang terbesar di dunia adalah Indonesia Itu dari sudut kuantiti eh? Indonesia uh, Jenis mana Islam tu Lain pula cerita dia Atas nama Islam saja Indonesia lah dari sudut jumlah yang terbesar kalau kata penutur, penutur bahasa akarnya bahasa Melayu, maka besar lagi lah termasuk kita, termasuk Brunei, termasuk selatan Thailand, termasuklah Filipina, selatan Filipina dan seumpamanya. Uh, ha, itu rangkumannya uh, Melayu ataupun alam Melayu. Uh, yang mana Malay language as the as a spoken and written adalah bahasa percakapan dan bahasa penulisan ya. Fenomena yang berlaku di alam Melayu melibatkan perkembangan pemikiran berkait keagamaan terutamanya Islam adalah begitu menarik sekali. Akomodasi, asimilasi, adaptasi, asosiasi, ini istilah dalam bidang uh, sosiologi antropologi. Eh. Dan pelbagai lagi konsep kajian sains sosial dilihat terjadi dalam perkembangan pemikiran beragama yang melibatkan pemikiran masyarakat Islam terhadap kepercayaan kepada yang gaib. Namun, pada hakikatnya, bukan hanya agama Islam yang menerima tempias jama' agama bangsa dan budaya ini. Agama lain juga terkesan dengan fenomena dan menerima tempias yang sama. Fenomena pencampuran dalam urusan keagamaan, adat, budaya, kesenian, sistem sosial dan pelbagai lagi aspek penting dalam kehidupan manusiawi ini kemudian dikaji di bawah konsep sinkretisma. Eh? Sinkretism. Uh, saya tengok terjemahan bahasa Arab, At-tawfiq bainal adiyan at Penderimaan uh, penerimaan bainal adyan adyan jamak pada din yakni percampuran antara kepercayaan kebudayaan percampuran lah singkat katanya ada tolak ansur tolak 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 teransur gitu ada tolak tolak terima tolak tolak terima last sekali eh boleh kan ni ha, boleh belaka boleh belaka jadi sebab tu di Jawa ada Islam kejawen ada Islam santri ada Islam priyayi. Ha, banyak jenis Islam dia. Kita tengok eh Islam mengucap dua kalimat syahadah. Ah ha, mari malam Jumaat dia boleh dok buat tarian apa semua dok puja tu ni. Kita pun eh lagu mana ni? Ai dia kata boleh. <laughs> Tapi uh, Islam itu Islam santri ni, Islam orang mengaji pondok ni takkan takkan pergi join Islam Kejawen punya punya punya, punya ritual dia tak join ha, cara doa mantra dia pun apa, apa semua pelik lah semayang semayang tapi semayang pun kadang-kadang tu tengok eh ha, ada kajian khusus pula tentang perkara tu eh sampaikan uh, maklumat yang kita dapat daripada orang sana sendiri lah kawan-kawan kita uh, memang mereka boleh sebut ni rumah Islam kejawen ni rumah Islam murni yakni Islam santri lah ha, ni rumah kejawen ni rumah kejawen Ni rumah Islam murni Ni rumah Islam murni Islam murni tu macam kita lah Yang ikut ahli sunnah wal jamaah Apa semua Syafi'i apa semua mereka tu lah Tapi kalau yang Apa nama Kejauhan ah ni ha. Sehingga ada lah Yang bercerita pada saya Masa saya pertama kali pergi ke uh, Padang masa tu ya Pergi ke dan Ninjau tu uh, Bahkan disebutkan ketika berlakunya Gempa bumi Apa nama Bukan gempa, gempa bumi Apa ya, Bukan tsunami uh, guna Gunung berapi ni Ha? Eh? Meletup Jadi bila lepas dah Dah buat berapa minggu dah, dah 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 maksudnya dah ni Kereta pun semua dah boleh masuk lah Tapi keadaan masih lagi huru-hara teruk pun semua Maka sampai di kampung tu ha, uh, Tengok rumah yang kena Lahar api, habuk apa semua Dah hancur jadi beku, jadi kerah macam mana Dan ada rumah yang masih okey pun semua Ha, uh, driver taksi ni boleh kata itu ah, rumah orang Islam kejauh eh? Yang ni rumah Islam murni ha, ah, Saya kata betul ke ni Payah juga <laughs> macam tu eh? Dia punya <laughs> Tapi Allah Alam lah uh, Dari sudut logik akal Kalau kita rasa tsunami tempoh hari Masjid Agong Aceh ya. Eh? Oh tu tak logik tu tuan tuan tu, tu, tu. Marilah saintis mana pun Tak boleh nak bincang Keliling tu semua pada jarak pada tu kuku Tik dia satu Eh, tak logik Kalau yang paling logik adalah Binaan dia tu sangat utuh Itu sajalah Maksudnya binaan dia tu memang Kuat ke lagu mana Konkrit dalam macam mana Guna batu marmar ke Wallahu alam lah Itu saintis bidang tu kena buktikan Sebab keliling tu memang hancur habis Bukan kata keliling tu rumah kayu belaka Batu belaka juga Hancur Uh, tak berjejah Ai. Ah, tapi boleh kan pada geng sana dia tok wali duk tolak lah, apa, apa macam macam. Ah, tu masalah pula tu. Eh, kita tak tolak benda-benda lagu tu berlaku, tapi untuk nak nisbah secara mudah, ha ah, ni tok wali ni mari, tok wali tu mari ah kita kata. Ha, eh? kita tak terima lah. Baik. Sudah banyak kajian yang melibatkan agama Kristian dan masyarakat Barat dikaji melalui konsep sincretisma ini. Apakah itu Sinkretisma? Sehingga saat ini tiada tarif khas dalam kamus Dewan Edisi Keempat tentang Sinkretisma. Kamus Dewas sekadar menyatakan ia istilah Indonesia bidang sosiologi dan antropologi. Uh, sosiologi ini kaji masyarakat manusia, uh, antropologi kaji orang dalam masyarakat. Itu secara khusus ha? seorang tua Melayu duduk di kampung ni selama setahun apa aktiviti dia Itu antropologi seorang orang asal orang asli sebab tu Mak Saleh ni dia buat kajian dia pergi duduk dengan kawan tu setahun dua tahun lima tahun pada ada kahwin tu dengan kawan tu lepas dia dapat apa yang dia nak dia pun belah dia lari dia tinggal sebab dia nak data tu dia nak dia nak kajian tu atau data lapangan tu dianggap sebagai data prima, data utama. Antara yang buat begitu siapa dia? Seorang Kristian, lulusan Leiden daripada Belanda. Senok ha? Snok Huzronge. Macam mana sebut? Huzron Huzronge. Snok Huzronge. Nama Islam dia apa dia? Haji apa? Snok Huzronge ni seorang orientalist, lulusan sangat bijak, brilian, Umur 20 lebihan tahun dah dapat PhD dan dia pun ditugaskan buat kerja lapangan. Dia pergi mana Tuan -tuan? Dia pergi Mekah. Dia pergi Mekah, dia tahu dia tak boleh masuk ke dalam kawasan tanah haram kalau dia bukan Islam. Maka dia buat apa? Dia di negara dia tu dia dah belajar bahasa Arab, dia dah belajar bahasa Melayu, bahasa Indonesia apa semua itu gini. Maka bila dia pergi ke Mekah, dia tukar pakai jubahlah. Kan? Dia tukar pakai jubah apa semua? Nama jadi orang Islam Bahkan dia berguru dengan Ulama-ulama Islam di Mekah ketika itu Bila ni? Sekitar abad 1800 lebih Eh, Hujur-hujur sebenarnya Dia berguru termasuk ulama-ulama alam Melayu kita Sebab tu daftar ulama al Nusantara Yang mengajar di Masjidil Haram Lengkap Belanda ada Bang Syekh Nawawi Bantani Apa-apa ah, lah -apa Lengkap Ni dia catat. Dia pergi saja. Setiap apa yang dia tengok dia catat, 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 catat. Sebab dia nak cari ni mana kekuatan dan kelemahan kita nak jajah lama ni. daripada pada situ dia pun guru masuk Masjidil Haram apa semua begini, begini duduk dengan ulama-ulama sehingga dia pun dianggap sebagai ulama. Bahasa Arab sudah so kira lah jauh daripada kita anak antar je ni. Dia pasal lagilah. Tak syihlah. Nama dia Christian Huzronge. Christian nama dia. <laughs> Habis di situ, dia pergi mana? Dia pun belayar mari ke alam Melayu. Mana? Aceh Darussalam. Duduk di Aceh jadi Tuk Guru Besar, kahwin dengan anak kepada ulama' di Aceh. Guru pula ambil pula maklumat-maklumat hantar ke Belanda. Hantar, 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 hantar. Macam jadi mata-mata lah, begitulah. Sampai ke sekarang keturunan dia tu dah ada Lepas dia habis dah dia punya tugasan situ Dia pun lari balik Belanda jadi profesor di Menjamu tugas dia menjadi profesor di University of Leiden ha, Tinggal anak bini hak Islam sini ni. Saya pun tanya lagu mana <laughs> Anak cucu dia ni ada Sampai sekarang pun ada lagi Lepas tu perkahwinan sah ke tidak lagu mana ha, Kena tipu lah lagu mana Tapi dia punya meyakinkan tu sampai semua orang tak sangka lah sehingga kemudian lah baru orang tahu rupanya dia mari memang daripada Mekah mari ke Aceh tu duk buat kerja tu tapi apa yang dia duk lapor apa yang dia tulis menjadi rujukan untuk barat memang nak kaji alam Melayu pada zaman moden bahkan kita pun kita paksa rujuk apa yang dia tulis untuk tahu beberapa sisi yang tidak ada dalam rujukan anak tempatan kita tak setuju semua tapi kita kena baca dengan kritik dan akhirnya sebahagian kita kritik apa semua tu gini tapi nak katanya nak faham zaman dulu sebab pengarang-pengarang kita tidak menulis bagaimana mereka tulis sebab pengarang-pengarang kita tulis dari sudut sastra hikayat hantu hikayat tu hikayat ni jadi yang melaporkan exactly benda yang berlaku tu tidak menjadi tradisi ketika itu melainkan selepas kemunculan Abdullah Munsi tu pun dikritiklah sebab isu dikatakan pengaruh bos dia suruh lah apa semua tu gini jadi bila baca hikayat-hikayat lama ni walaupun dia bersifat sejarah tapi uh, dia punya unsur kita kata unsur uh, uh, apa unsur tokoh tambah dan juga unsur, memang ada sudut sastra tinggi nilai mutunya tapi untuk jadikan ia sebagai rujukan sejarah sejati ha, uh, ia tidak tidak boleh jadilah macam isu keturuh apa semua ni lah Benda tu masyhur. Tapi untuk nak kata Ya yeah, ni memang sejarah sungguh-sungguh Eh -sungguh. tak boleh Tak cukup syarat Tak cukup syarat Sebab tu walaupun Sejarawan-sejarawan Ahli-ahli tafsir Guru-guru kita Ya memang dah tahu dah benda tu lama dah Tapi kenapa dia tak warwakan -war bawa Sebab mereka tahu Benda tu tak mencapai tahap eh, Fakta sejarah yang Accurate Sekadar maklumat yang you know, ada dalam kitab sahaja ha, bida. baik katanya lagi apa dia e, kita juga perlu maklum bahawa sinkretisme ialah saat kata pinjaman terus daripada istilah Inggeris iaitu sinkretism itu cara aja dia antara juga asas terbaik sebagai pengenalan kepada konsep sinkretisme bersabit masyarakat Islam sila rujuk Dr. Ros Aiza Muhammad Mokhtar ni pesyarah di USIM sekarang dan Profesor Madya Dr. Cik Zarina Sa'ari ini masih lagi di UM menjadi Profesor penuh sekarang di Jabatan Akidah dan Pemikiran Islam ya, dua tiga kali lah jumpa saya tak tak rapat sangat, kita tak pernah belajar dengan dia yang berjudul sinkretisme dalam adat tradisi masyarakat Islam Jurnal Usuluddin Januari tahun 2016 tempoh hari oleh kerana konsep kajian sinkretisme terlebih dahulu dipelopori oleh ahli sains sosial khususnya sosiologis dan antropologis barat maka dalam mengkonsepsi skop ini dalam kajian berkaitan Islam dan masyarakatnya kita perlu juga meninjau pemaknaan konsep ini menurut mereka terlebih dahulu menurut jurnal tersebut pada halaman 76 dalam merumuskan makna sinkretisme mereka menulis berdasarkan pandangan sarjana barat yang dibincangkan dapatlah dirumuskan bahawa elemen utama dalam perbincangan sinkretisme ialah percampuran pelbagai identiti, identiti, yang tidak sepadan berbeza timur barat berbeza langsung Islam agama apa nama Hindu Buddha lain langsung tak ada sama tapi bila disinkretiskan dia ejah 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 lagu mana jadi nampak sekali ha, apa agama sinkretis yang paling jelas percampuran Islam dengan Hindu Ajaran apa? Sing Sing eh? Sing tu antara asal dia ya? ha, Kalau kita tengok guru nanak tu Memang ayah Islam ke Islam Suruh pergi mengaji lagu mana ha, Niatnya baik Nak mendamaikan antara Hindu dan Islam Lama-lama ha, jadi agama gitu eh? Last kali kita pergi cokik Nak semayang cari surau tak ada Ambil wuduk Masuk Haa ada orang salah masuk tengok dia punya ada ada gambar yang viral tu sahabat kita ni great food ni lah bagus lah dia nak semayang masuk-masuk guru nanak punya tak salah ke dia lah tapi dia mengadap ke mana dia sorang duduk solat orang lain dulu. dia pun berkali tak perasan kalau ke, ke mana eh? berkali, nak habis waktu duduk kalik kalut Allah Rabbi Viral juga gambar dia tu Baik uh, Dalam agama tanpa menilai sama ada Imej uh, ada eh, Dalam agama Percampuran yang tidak sepadan tersebut dikaitkan dengan kemasukan benda asing yang bercanggah dengan prinsip agama ke dalam entiti agama tersebut. Ia membawa imej tidak suci atau tidak tulen kerana sesebuah agama lazimnya dikaitkan dengan suci dan tulen. Walau bagaimanapun sajana barak beralinan deskriptif menghentikan perbincangan mereka tentang sinkretisme setakat percampuran pelbagai identiti yang tidak sepadan dalam agama tanpa menilai sama ada ia membawa imej tidak suci dan tidak tulen. Definisi percampuran pelbagai identiti yang tidak sepadan yang menyebabkan pencemaran terhadap sesuatu agama tersebut boleh diperbahaskan dari perspektif Islam dengan lebih lanjut iaitu berkenaan konteks bagaimanakah dalam adat tradisi yang dianggap sebagai tidak sepadan sehingga membawa kepada pencemaran agama Islam tersebut dalam konteks ini tradisi adat istiadat tu nenek moyang orang kita Islam dululah bila Islam lagi adat tradisi ni lagu mana ha. jadi sebahagian ditinggalkan sebahagian di kekalkan dan diislahkan Sebahagiannya dikekalkan dan disinkretikkan. Nah, dia masih lagi dengan ruh yang asal. Tapi dia sinkretik. Contoh apa dia? Mantra-mantra yang Tok Bama duk baca dah. Kalau dulu memang mantra ni bunyi sanskrit atau sanskrit. alah no, no, orang ni kadang bunyi pelik-pelik lah, kan. Ha, nah, tapi bila Islam lagi, Tok Bama-Tok Bama Pawan Dukun ni tahu. Kalau dia terus membacakan mantra-mantra dia dalam bahasa yang tidak difahami lama-lama market dia mengecil orang tak pergi jadi untuk nak relevankan apa dia secara kreatif dia buat apa Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang demi Nabi Muhammad demi dia, dia pun gurang-gurang gurang-gurang -gurang saya tak boleh habis kalau dia sebut jin jembalang apa semua betul begini dengan berkat bismillah dengan berkat nabi Muhammad ha, kita dengar ay okey <laughs> okey dah tu dah apa lagi kita mahu ada bismillah okey lah tu ha ni masalah kita ha, ni masalah besar dia punya tu sikit ha. nah dia ha, ingat zaman dulu kalau botak tu ada tulisan jawi pun dia kira oh, okey nah, ni <laughs> ha dan nah. nah sebagaimana saya sebut dulu punyalah dia punya mensakralkan tulisan jawi sebab dia anggap sebagai tulisan Quran Arab. Ah uh, sehingga kan apa nama Quran apa nama surat khabar tulisan jawi tu dia tak bagilah. Buku nasib ke apa semua setengahnya sebab dia anggap itu tulisan yang mulia. Sebab dia tak reti baca. Apa dia tahu ni tulisan jawi macam Quran. Oh jangan tu nanti terbaya ni dosa ni ni ni. Apa tengok-tengok novel lucah pun Zaman tu novel-novel Ya harga singgit dua pusing Zaman tu <laughs> PDF banyak sekarang uh, Atma ada upload banyak Koleksi Oi oh, dia punya cover jangan Lebih dahsyat ada. Tapi itu tulisan Jawi eh Saya ingat kalau bawa print Bawa buang kulit Oh eh, ini kitab Ha? Mahmud Jun duk baca dalam <laughs> buku sejarah ada buku sejarah aduh ada tengok dia tak dibaca baca apa tu kitab <laughs> kitab ah pada ah, cerita-cerita novel lah novel itu, itu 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 stigma dia masih lagi ada dalam masyarakat kita baik katanya lagi apa dia walaupun bagaimanapun nanti uh, okey Menarik juga jika kita boleh tahu status konsep sinkretisme menurut syariat Islam. Uh, namun rumusan ini tidak berniat untuk membincangkannya uh, sebab sebenarnya kalau ikutkan uh, kita nak tulis pula lagi oh ni yang macam macam nak tulis ni segala benda nak lah. tulis <laughs> tapi itulah uh, menulis ni tak mudah tuan -tuan. dia perlukan bila tak mari muk eh, tak mari dia punya zog tu uh, buat lagu mana pun saya pernah mengadap laptop 2, 3, 4 jam Tak ada keluar apa-apa Tak terpenuh Tak terpenuh Aku nak buat apa <laughs> Tak terpenuh Kelipah, kelipah Jadi Kalau kita ni Daripada duduk bazir itu Baik cari buku baca dulu ha, Mungkin dengan membaca tu marilah lah pula Semayang ke apa Semua macam-macam lah Tapi pernah lah Kadang-kadang tu duduk Malam kan Duduklah, eh, Duduk lah Tak ada laptop Tak terpenuh terpenuh <laughs> nak buat apa ni Ada tak mari dia tak mari nak. Lah. tapi kalau dia mari tuan-tuan makan minum tak apa kecing berok tak dia ni mari panggil nak ada anak mari tu tu ha itu ha itu itu kepelikan lah sebab tu tak pelik ulama dulu contoh alimam ni qayyim jaziah rahimahullah tulis apa dia kitab dia tu yang Dr. Zaimi kaji untuk PhD dia tu Zadul Ma'ad fi hadith al-Ibad. sebanyak berapa jilid tu hanya ditulis melalui ingatan sepanjang 20 tahun tu dalam satu perjalanan. Ha, tapi biasanya bila sampai tu saya balik baliklah. Dia ada pegangan juga ulama ni method dia. Ada setengah tulis tu pakai tulis. Betul tak betul dia salah apa semua, asu muhakkik kemudian datang ke semak. Ada setengah ditulis siap kemudian ah ha, tu, tu itu, itu master copy dulu. Dia akan semak balik untuk second punya, pelbagai ke keindah lah eh? baik katanya di sini fenomena pencampuran dalam urusan keagamaan, adat budaya kesenian, sistem sosial bla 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 tadi, dah baca dah dalam carian saya terhadap kajian akademik ni namun rumusan tidak berniat membagi yang berminat boleh mula membuat pencarian pembacaan serius terhadap konsep tersebut melalui pelbagai medium yang ada paling tidak secara pantas melalui jurnal-jurnal pdf atas talian yang sedia ada secara percuma dalam carian saya terhadap kajian akademik di Malaysia, buku ni terbit 2020, yakni hampir 4-5 tahun lepas. Jadi semasa ni saya ingat lagi banyak lah ada maklumat dia akan bertambah setiap tahun. Uh, katanya apa dari di sini? Uh, ternyata kajian berkaitan konsep sink sinkretisme hampir tidak ada. Hanya di UM terdapat dua kajian PhD dalam beberapa tahun mutakhir. Uh, iaitu yang pertama, Samsu Azir bin Marinsah, Unsur Sinkretisme dalam Uruf dan Adat Masyarakat Bajau di Sabah Analisis dari Perspektif Hukum Islam Ijazah Dr. Falsafah Syariah Islamiyah Akademi Pengajian Islam di Malaya Yang ni kemudian saya rujuk buku dia Jadi kawan Sekarang ni jadi Timbalan Dekan uh, Industri di UMS Universiti Malaysia Sabah eh? uh, Dah berkawan dengan saya pun Bahkan saya lah yang edit dia punya tesis ni untuk dibukukan dipecahkan dua jilid satu terbit di Sabah satu terbit di UM juga insyaAllah dalam proses lah dalam proses dan begitu menarik kajian beliau ha, dia memang buat kajian lapangan pergi ke bajau ni ada dua ya bajau laut dengan bajau bajau darat ada ya bajau laut bajau darat jadi dia buat perbandingan lah dia kajilah adat contohnya kalau berlaku kematian apa yang dibuat oleh lebih kurang je ya. Kebanyakan hal-hal berkaitan agama ni mer memang mereka copy and paste masyarakat Melayu. Ada tahlil apa semua begitu begini. Adalah coko jambu apa semua ada. Tapi disebabkan dia ni ada kita kata tradisi mereka ada tokoh tambah lagi. Yang lebih menarik lagi. <laughs> ni tanya orang Sabah dia tahu. <laughs> Jadi kita baca contohnya berlaku kematian ya. Bila berlaku kematian ni mandi jenazah mereka akan mandikan jenazah antaranya bukan haja dengan air, air air, mutlak ni. Mereka juga akan mandikan dengan air santan, kelapa. Ha, jadi, eh kita kata syariat kata air mutlak je lah. Suci lagi yang menyucikan. Mari mana pula air kelapa ni? Ha, mereka pun kata bukan agama suruh. Tapi kami faham kalau bersih guna kelapa ni, dia macam sabung membersihkan jadi ejen apa semua begitu begini ah. Jadi tak ada isu lah kita pun guna sabun. Kita dah moden hari ni guna sabun macam-macam lah kalau mandi jenazah tu kan. Ha, jadi mereka ni guna apa dia? Santan kelapa. Bukan nak masuk kawan tu. Ha, dia ada tujuan apa lah. dia menurut tradisi dia tu benda tu boleh membersihkan apa semua gitu gini. So dari sudut tu tak ada isu dia bukan bidah oh, apa benda lah. Lagipun dia takkan terlambi suruh. Eh, dia kata itu memang kami biasa ni biasa guna untuk membersihkan jenazah. Okeylah. Kita jangan doa amnya. Lah. <gülah> jangan ada itu lah, kita ni. Nah, kena relax sikit. Baik. Uh, yang kedua, uh, Ros Rus Aiza Muhammad Mukhtar ni iaitu sekarang ni pesyarah di USIM ya. Eh. Uh, dia terlebih dahulu kaji pasal sinkretisme dan dua-dua ni sebenarnya buat dengan dengan penyelia yang sama. Eh bukan-bukan. Uh, Dr. Samsu Azizul di syariah Rus Aizani akidah pemikiran Islam Dengan uh, Prof. Dr. Cik Zarina tadi eh. konsep, konsep menurut perspektif Islam Kajian terhadap adat dan kepercayaan masyarakat kedayaan ah, Ni kedayaan pula Kedayaan Sarawak tak silap saya, bukan Sabah so, Sabah juga eh? Sabah juga ke? Eh? Sabah, Sarawak? Ijazah Doktor Falsafah Agidah. Tapi dia tak terbit lah buku dia ni Sayang lah kajian-kajian lapangan ni Berkait pula dengan isu Amalan uh, Budaya keagamaan lah kita panggil eh. Dan nilai dari sudut Perspektif Islam ni Tak terbit, oh sayang sayang, sayang. Lalu saya kalau jumpa mereka Saya kata bagi saya, saya ejah Bukan ejah apa pun, tukar-tukar sikit apa semua Gini-gini, tukar tajuk apa semua Gini, anda lah Bukan kena tulis balik, oh tapi mereka ni, oh tak uti lah, tak ada masa lah. Air geram pula kita. Saya kata, benda ni. Bagi saya, saya buat. Kita memang bidang kita lah, bidang kan. Oh, mudah ya. Bila dah hantar, penerbit dah respon, terima. Oh, mudah ya. <laughs> pula. Okey, namun dapatan, dapatlah. Uh, namun dapatlah carian di, dapatan ni. Dapatan carian di Universiti, Universiti Republik Indonesia. Ternyata jauh lebih banyak dan rencam tajuk-tajuk kajian tesis dan jurnal mereka ada. Sebagian daripada kajian tersebut adalah ni saya senaraikan ni eh, yang jumpa memang menarik tuan-tuan. Antara tajuk-tajuk yang sempat dicapai melalui gelintar Google adalah bercampur dengan Malaysia sedikit, uh, ada tajuk sinkretisme agama dan budaya dalam tradisi sesajen di desa Perduan. Uh, Perduan. Sesajen ni apa dia? Macam doa selamat gitulah. Uh, sesajen selamatan lah dipanggil selamatan malam ini ada selamatan ah tahulah tu uh, ada majlis arwah lah eh kalau di Kelantan panggil majlis mengatik mengatik sini tahli arwah lah eh Syaamsul Azizul tu juga aplikasi manhaj wasatiyah dalam terhadap fenomena sinkretisme dalam adat masyarakat Bajau di daerah Sempurna Sabah ah uh, tu dia tulis yang ketiga tu Aiketut Jiriana Pelik-pelik nama ni Sinkretisma Hindu-Islam Dalam mantra Sebuah kasus dalam teks Usada Manak Haa tu dia eh, Sinkretisma Hindu-Islam Dalam mantra Kemudian ada analisa Sinkretisma agama dan budaya Melalui transformasi elemen visual Bernilai sakral pada gereja katolik Ganjuran ha, Ini ni Kristian pula Memanglah gereja Kristian tapi tengok Jesus Patung Jesus tu Warna koko <laughs> Pergi ke barat Semua warna putih <laughs> Pergi ke Afrika ai, Gelap Jadi Jesus ni yang mana ni ha, Ni hikmah Allah Ta'ala mengharamkan untuk kita Taswir Itu mewajahkan ataupun buat Patung ataupun lukis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? kalau tidak jenuh you know. Kalau kita pun keturunan Nabi Keturah keturunan Nabi Ibrahim, daripada isteri ket, uh, isteri ketiga Keturah itu pun ramai percaya, tepuk dai. <laughs> Aduhai, tak. Nah. Logik mudah saja kata. Kalau kita boleh terima, kita ni anak anak an, cucu maksud keturunan direct Nabi Ibrahim. Tak apa menafikan ada orang mungkin keturunan Memang kita dah kita semua Nabi Adam kan. Tapi untuk nak kata kita ni direct daripada Nabi Ibrahim melalui keturah yang didakwa istiq ketiga Nabi Ibrahim. Bermaksud kita ni sepupu bangsa Arab dan bangsa Bani Israel. Arab dengan Israel tak sebelah, letak sebelah-sebelah. Eh nampaklah juga sama tu. Mari letak Melayu, ah sudah. Manas pupunya ha, Jadi Payahlah nak terima tu ha, Itu Itu paling lah logik dia Tuan-tuan Eh dah, ni Betul ni daripada uh, Apa nama Keturah ini pula Istri ketiga ni berasal daripada Asia Tenggara lah Timur Asia Tenggara secara Khusus Puteri uh, Kerajaan Melayu Cham uh, Keboja hari ni Ataupun biar biar nama inilah Nah Bernama Sri Gemala Sari apa benda siap dengan nama mana makcik ni dapat ni ha, rupanya belok lah tuan raja yang keren sungguh <laughs> dia dapat daripada satu belok yang dia baca dia yakin benda tu adalah benar padahal Nabi Ibrahim dengan yang namanya kerajaan Melayu Campai yang betul-betul ada bukan tak ada secara sejarah memang ada catatan tu Bukti-bukti yang ada kerajaan Melayu Sampai sekarang Apa ada orang Melayu di Keboja, Vietnam pun semua tu Jangan terkejut pula Bahkan dah ada dah yang Sinkretik tadi tu Islam Tapi macam Buddha Cara dia Ustaz Ahmad Ikram pernah duk buat Dia Cara dia semayang dia akan pakai macam Ihram Warna putih Cara semayang macam Buddha Tapi dia duk rokok sujud Tapi dia baca tu Tapi surau Islam Ada tu Am apa? Islam apa? Macam nah, Macam bani ah, Macam bani Ah ini ah, kita risau Lepas tu dia adalah ritual dia puasa hari apa Pelik-pelik lah Haa ah. <yuapan> Tapi memang dia dakwa dia Islam tu Dia ada Quran Tapi dia baca je lah Haa ah, Bismillahirrahmanirrahim Haa ah, kita kata Mari mana lah ni ha, Ada Ada ha. Nak katanya ada lah Melayu sah. Sampai sekarang pun ada lah ha, Bukan kata Tapi bila dakwa Puteri Campak itu Puteri kerajaan Melayu Campak itu Sebagai apa nama Isteri ketiga yang ni kotoroh ha, Timeline tu jauh tu Beribu tahun Soalnya kita dakwa apa dia? Syekh Dr. Syekh Dr. Yusuf Kordawi telah berguru dengan Imam Imam Syafi'i. Imam Ghazali, Ibnu Taimiyah. Okey lagilah. Oh bolehlah dia mimpi ke, dia baca kitab ke. Terbalik. Eh? Siapa dia? Imam Syafi'i, Imam Ghazali, uh, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Semua telah berguru dengan Syekh Dr. Yusuf Qardawi. Hai. Berat benar tu balik, ha, tak benar lah hatta kalau orang kata Imam Syafi'i telah berguru dengan uh, apa nama, Imam Syafi'i dari sudut Tasawuf, telah berguru dengan Imam Ghazali, ya ha, ini pekaruk kartun lah nah, ha, begitu keadaannya jadi dakwaan-dakwaan ini sangatlah um, pelik lah dan seumpamanya, dah banyak lagi lah nanti boleh tengok sendiri, tajuk-tajuk ni uh, Baik, ini adalah skop dan kajian yang menarik untuk diterokai. Ia juga boleh menjelaskan fenomena-fenomena dan persoalan-persoalan yang kita bahaskan sepanjang buku ini. Anak katanya, kalau kita faham dari sudut budaya ni memang menerima, menolak, mempengaruhi, bercampur aduk. Memang fenomena manusia seluruh alam. Sebab tu Islam hari tu, Wahyu kata, engkau nak bercampur bak makan, bak pakaian, bak rumah, bak apa semua, alam tak lah. Tapi bak akidah tauhid tidak ada kompromi. Kamu tidak boleh ha? kompromi dalam hal ni. Bak pakaian pun semua tak ada masalah. Nak pakai macam orang Arab, nak pakai macam buka orang Arab, tak ada masalah. Asal tu aurat. syariat itu tu aurat. Bak tu pakaian tak ada masalah. Islam tak ada pakaian rasmi. Jubah tu pakaian orang Arab. Abu Jahal pula hak pakai jubah pakai serba zaman tu. Jangan kita duk kata jubah tu pakaian orang Islam tak. Pakai orang Islam yang menutup aurat dengan sempurna. Atau pakai orang Islam. Eh? Tak ada pakaian rasmi orang Islam, tak ada. Baju Melayu, pakai orang Melayu lah. Itu pun campur, songkok, India. <laughs> Baju Melayu kita lah. <laughs> Samping, ah, kita lah. Tengkolok apa semua kan. Baik, katanya lagi di sini. Semoga nanti muncul lebih ramai sahabat-sahabat yang menguasai -sahabat ilmu-ilmu sains ilmu -ilmu sosial, khususnya sosiologi dan antropologi, namun dalam masa yang sama menguasai dengan baik Asas ilmu-ilmu Islam lantas menggabung jalin antara dua disiplin ilmu ini bagi menghuraikan masalah-masalah dalam masyarakat Melayu Islam lantas mengemukakan cadangan penyelesaian yang terbaik. Antara buku yang sesuai bagi mukadimah bidang ini saya cadangkan buku tulisan Sutiyono ha, tajuknya benturan budaya Islam puritan dan sinkretik. Puritan ni original macam salafilah. Dia menyebutkan original ni fundamentalis kalau istilah kalau istilah mereka pakai tapi dalam konotasi mereka negatif ya puritan ni puritan ni kalau dalam dalam gerakan Kristian golongan fundamentalis lah konotasinya negatif kalau kita menyebut salaf itu sangat positif eh sebab gitulah tapi golongan yang tak setuju dia kata ah ni salah pi ya macam-macamlah dia punya gelaran tu baik Okey, sedikit sebanyak dia tulis apa dia belakang tu. Ah ha, dia kata, e, uh, saya nukilah lah. Dia punya blurb. Blurb ni belakang buku. Uh, blurb ni biasanya merumuskan kandungan buku tersebut. Eh. Ha, sikit lah kita perhabis. Eh. Malam ni habis lah ni. Ada-ada lembu ke apa malam ni. Kambing-kambing lah. Tak ada. Ha, kecewa sikit lah ada. Baik. Apa dia kata ni? Bagaimana pergulatan? Pergulatan ini pertembungan. ya. Eh? Kultural. Kultural ni culture ada pembudaya. Nilai-nilai islami yang dibawa kalangan Islam puritan. Puritanism. salafilah dalam arti kata. ya. Eh? Dan Islam sinkretis. Ah, ni kejawen tak lah, ni Islam yang jenis capu-capu ni. Selama ini. Hingga kini Islam sinkretis memelihara tradisi selamatan. Ah, ni selamatan apa dia? tahlil-tahlil uh, tadilah tahlil, tahlil selamatan doa selamat uh, seperti selamatan uh, perkahwinan kematian ziarah kubur termasuk selamatan alam seperti upacara moyang mbok sari mbok sri Ini uh, ni puja ataupun uh, puja roh uh, tok nenek moyang lah ni aspek-aspek kekeramatan inilah yang mendukung maraknya kehidupan tradisi sinkretis eh uh? Siapakah yang dimaksudkan dengan penganut tradisi sinkretis ini? Tetapi bagaimana halnya dengan Islam Puritan? Apakah memiliki tradisi yang sama dengan sinkretis? Benarkah Islam Puritan sangat menentang keras ziarah kubur dan berbagai Islametan yang dijalankan sinkretis dan sebaliknya berusaha memperjuangkan doktrin-doktrin suci dalam Al-Quran dan As-Sunnah? Siapakah mereka ini sesungguhnya? Uh, kalau secara umumnya Muhammadiyah dengan Nahdlatul Ulama. Eh? Uh, kalau kaum mudanya Muhammadiyah, reformis, Muslim, uh, islah dan tajdid itu dia punya tema-temanya. Kalau Nahdlatul Ulama itu kaum tua mempertahankan hal-hal tadi sebagai tradisi ulama-ulama uh, tua Melayu Nusantara. Gitu. Cuba dihidupkan, cuba dihidupkan siapa yang menentang contohnya mandi safar dan seumpamanya seingat kita kaum muda minta maaf sebut sebahagian daripada ulama tertua guru kaum tua di samping jasa mereka yang besar menyebarkan Islam menjaga Islam mengukuhkan apa hal-hal yang mereka dah buat itu semoga Allah taala uh, uh, kurniakan mereka apa nama uh, apa nama, uh, apa, nama uh, apa nama kurniakan pahala ataupun kebajikan yang sepatutnya kita juga tak boleh nafikan sebahagian daripada mereka lah yang mempertahankan dan memperjuangkan hal-hal yang kita anggap sebagai tak tepat dengan amalan itu tadi. Ha, sebab apa? Ada bahagian mereka. Contohnya, kalau mandi safar, yang baca doa, yang dipanggil semaya hajat ni, ha, tutup ayah ni, dan di Indonesia masih berlaku begitu. Ya? Eh? Yang kalau berlakunya tahlil apa semua Majlis tunggu kubur apa semua Yang mendapat manfaat Dari sudut wang ringgit Makan free Dari sudut kita kata Dapatkan plekat apa semua Golongan inilah eh? Dan itu kadang-kadang menjadi sumber jugalah ha, Jadi sangat dipertahankan Kita sendiri ada pengalaman lah Tak duduk lama pondok ni Pernah duduk ha, jadi kita sama kita duk cakap lama tak ada orang mati ni <cukir> ha, tidak boleh makan-makan nasi ayam <cukir> kat, boleh kan plate card boleh sampu-sampu ada sampu itu kami lah. masa tu umur berapa lah 10 tahun mungkin 10, 10 tahun umur berapa masa tu 12-13 tahun eh? ha, itu seronok pergi tahlil baca 30 juzu oi balik kenyang bro nasi ayah gula dah dah seumpamanya jadi seronok boleh makan puas, semua tu. Jadi itu dipertahankan sungguh-sungguh. Ha, tanpa sedar kadang-kadang memang sangat menyusahkan keluarga si mati. Tapi saya ada pandangan lah Kalau keluarga si mati itu memang mampu, eh, orang kaya. Dia memang niat nak buat jamuan untuk jamu orang miskin kalau ke mana orang kampung dengan niat pahalanya untuk mak ayah dia yang meninggal tanpa dia tetapkan perlu ada ritual-ritual tertentu itu tak ada isu kan tuan, tuan itu kita pergi makan apa masalah eh, eh? Ha, tapi bila buat begitu dia tak jadi sajalah dia lah oh, buat dulu majlis tahlil dulu ha yang kita kurang setujulah ha, paling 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 ni pun kata guru-guru kita yang agak menjaga ni dia kata pergi doalah buat ringkas niat baca Quran apa semua pahala tu tawassul untuk si mati tu dengan berkat bacaan ayat kursi apa semua ni dengan zikir-zikir kami ni ya Allah semoga pahala tu ada manfaat untuk untuk si mati gitulah. Nah. Sebab saya pernah lah buat eksperimen di Selangor ni. Lah. Oh sebut ni bahaya. <laughs> di Selangor ni lah. Di beberapa masjid, bukan surau ya, di masjid saya buat. Ha sambil-sambil gelaklah saya kata tuan-tuan saya nak buat nak tanya sungguh ikhlas. Eh, ramai ni ratus orang dalam masjid ni saya tanya Ikhlas saya tanya, kena jawab Bukan masalah boleh tak boleh, tahlil apa semua tu saya tak nak jawab, itu tanya mufti lah Mufti kata okey okey lah Tepat dia kan, cuma saya nak tanya Dari sudut praktikal budayanya Itu kata Lepas ni Ada seorang jemaah kita ni Mari beritahu tahu uh, Imam ada tahlil Rumah dia Okey insyaAllah lepas isyak Di rumah sekian-sekian ada majlis tahlil berlaku kematian mak ayah dia ke pos semua dia gini maka ada majlis tahlil di rumah dia jemputlah semua jemaah untuk hadir cuma minta maaf sungguh-sungguh awal-awal dia maklumkan memang tak ada makan apa-apa jadi memang mari tahlil dan itulah kalau nak makan adalah Kedah dada pay tu tapi kena bayar sedikit ikhlas saya tanya tuan-tuan pergi ke tidak saya tanya, ikhlas saya tanya Tuan-tuan pergi ke dia dok? satu masjid Saya pun jaga Oi, jawab lah aku tanya ni Ada ada Pak Cik Ujo tu Tak pergi dia Adik saya kata, itulah isunya Jadi kita pun niat pun tak baik dia Ni pergi nak makan Jadi kalau tuan rumah angkat biskut kering apa semua Mampu tak kenalah lah begitu sepatutnya kita memang tolong si mati tu mendoakan dan sepatutnya tak perlu majlis tahlil ke apa semua pun saya kata doa Allah maghfirlahu warhamu Yang Nabi ajar tu lah ni sekarang ni duduk dalam majlis ilmu ni baca lah Allah maghfirlahu warhamu teringat ayah kita teringat mak kita teringat kawan-kawan baca lah Allah maghfirlahu warhamu wa wa'afu'an Allah maghfirlahu Allah maghfirlahu memadai maksudnya konfus apa tu Jangan nanti kena ziarah kubur dulu Kena buat majlis tahlil dulu apa semua tu Nak bagi faham kata Bila kita nak bantu nak sampaikan pahala tu Tak semestinya Kena ada majlis-majlis khusus Nah Lama lepas tu boleh kuliah lagi Lama-lama tak boleh lah Ada <laughs> Dia punya risiko eh Nampaknya <laughs> ada orang yang Saya kata saya tak ada masalah Saya tak henti Ah, ha. ha, cuma tu lah saya minta jawab ikhlas tadi lah tuan-tuan pun jawab lagu tu macam mana lagi Bukan tak betul lah kita memang dituntut atau disunatkan untuk mendoakan si mati Rasulullah buat sahabat buat nah dan kita kena buat lah ke mak ayah kita ke sahabat-sahabat kita apa semua tu gini baca kan doa Allah mafillahu gini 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 tu. nah tiba-tiba malam tu ada tahlil Pak <laughs> Saya pun balik Ada, ada dua tiga kali Kita, dulu, kita punya. tu Rupanya atau mak Ramai, ramai Ramai yang lebih daripada biasa ni Itu Terima ya Allah Rabbi Baik lagi sikit lagi Oh nak berhabis Semua lah. so, muka lagi uh, Okay seperti apa wujud benturan budaya Islam puritan dan sinkretis tersebut sejauh mana tindakan radikal yang dilakukan kaum puritan terhadap kaum sinkretis so, ya ke ada tindakan radikal ni pada tataran teoritis terdapat dua konsep penting yang dimiliki oleh setiap agama yang dapat mempengaruhi pemeluknya dalam interaksi di antara mereka iaitu fanatisme dan toleransi fanatik dan toleransi Dua konsep ini selalu dipraktikkan dalam pola yang seimbang kerana ketidakseimbangan di antara keduanya akan menyebabkan ketidakstabilan sosial antara pemeluknya. Eh? Hal ini sering terlihat di lapangan bahawa jika fanatisme terlalu kuat sementara toleransi rendah, maka eksistensi iaitu kewujudan agamanya menjadi menguat dan sering menimbulkan permusuhan terhadap penganut agama lain. Sebaliknya jika fanatisme terlalu lemah sementara toleransi tinggi, maka eksistensi agamanya menjadi melemah kerana mereka merasa tidak bangga dengan agama yang dianutinya lantah dengan mudah akan terima pengaruh daripada agama-agama lain ataupun tradisi budaya tradisi dan seumpamanya keanekaragaman budaya ras suku bangsa etnik dan golongan di Indonesia merupakan kenyataan yang tidak dapat dipungkiri pada tingkat tertentu, keanekaragaman itu menimbulkan bata-bata sosial serta perbezaan-perbezaan yang sering menimbulkan ketegangan-ketegangan sosial. Demikian pula keanekaragaman budaya Islam dalam masyarakat pedesaan di Senjakarta, Klaten. Tidak Kelantan, Klaten. Di Jawa ya. Eh? Memang ada satu tempat nak nama lebih Kelantan. Dan di sana juga ada Tasik Malaya. Eh, orang Indonesia akan oh orang Tasik atau ah, maksudnya Tasik Malaya lah tu. Eh? kita pun jadi ah, macam mana nak kait dengan ah, ada Allah Alam lah. banyak nama pun nama di sini sama dengan nama di Indonesia tu parit Jawa lah apa semua sama kerinci lah apa semua tu memang sebahagian kita dengan Indonesia ni dia dulu mana ada konsep negara bangsa yang memisahkan lah. Selat Melaka tu bukannya pemisah tapi jambatan yang menghubungkan dia boring-boring duduk belah ni dia bagi belah ni dia mari belah ni dia tu, dia, dia belasah orang ke dia bunuh orang dia ambil anak darah orang apa semua dia lari belah sana <laughs> ha, itu selat melaka punya fungsi dulu eh ha, tak ada tak ada apa ni dan raja-raja uh, Melayu pun ambil uh, dengan ramai bawa suku sakat dia mari uh, jadilah negeri sembilan apa semua ada seumpamanya lah Semoga Allah kurniakan di situ apa dia? Sebuah lagi buku yang berbala bagi dimiliki dia kata. Eh mana dah? Baik yang dibawa oleh kelompok pendukung budaya pur puritanisme maupun pendukung budaya sinkretisme telah mempertegas batas-batas golongan sosial kedua kelompok. Akibatnya pada tingkat ekstrim benturan budaya antara kedua kelompok ini pun tidak dapat dihindari. Bertembung jugalah. Dalam situasi seperti itu, prasangka-prasangka menjadi lebih mengemuka dan perpecahan pun terjadi aspek-aspek simbolik pun dapat berfungsi sebagai penambah faktor dising, dising, disintegrasi dalam kehidupan sosial. Baik, sebuah lagi buku yang sangat berbaloi bagi dimiliki dan dibaca lagi bagi para pengkaji tentang Islam dan Melayu di Nusantara. Kedudukan kebudayaan Jawa klasik dan segala khazanah warisannya uh, dalam sejarah dan kebudayaan orang Melayu atau umat Islam di Nusantara adalah begitu signifikan. Semoga Allah kurniakan kita masa kekuatan keuangan bagi terus berfikir, mengkaji, memahami dan menulis dan menyampaikan kepada seluruh umat Islam tentangnya melalui lisan dan tulisan. Perenggan akhir, sinkretisme adalah teori dan konsep yang dapat menjelaskan secara tuntas mengapakah setelah Islam dah sudah seribu tahun di petapak di alam Melayu atau sudah bergenerasi orang Melayu beragama Islam dan menerima Islam seluruh secara seluruhnya namun dalam masa yang sama mereka tidak meninggalkan mening secara total produk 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 tradisi lisan dan penulisan sastra klasik Melayu dari zaman Hindu Buddha hingga Islam dan produk warisan tamadun sejarah kebudayaan dan pemikiran Melayu kuno ha, masih lagi disimpan dan dicerapkan di macam mana begitu begini jadi sikit sebanyak dua ada lagi lah dah bukan kita orang Melayu saja semua bangsa dan budaya begitu negara eh? ha, tinggal lagi teruk tak teruk lah Ha, tinggal lagi pengak dia ayalah, kalau dia tak kuat dari sudut kefahaman uh, Islam dia tu dia akan terima budaya ni kuat lah. ha, tapi yang peliknya lagi yang Islam ni kuat juga nah tapi yang bomo pun okey juga itu kita pening tu lah. yang Islamnya dah sedikit kira lah semua zakat haji tak tinggal haji dua tiga kali dah anak-anak sekolah agama belaka ustaz-ustaz dia pun ustaz juga barangkali tu haji tak lebar ha nah parti pun parti Islam lagi bukan main lah tapi hilang beg duit cari tu bomo ha, kita buat, alamat <guluh> lagu mana ha, dia macam mana tu apa ayah juga tu ha. itulah antara benda yang Alhamdulillah selesalah perbincangan kita selama 44 siri cantik nombor tu maksud ni 45 lah maksudnya 44 oh, tu dia eh ha? Alhamdulillah maka tak tahulah nak rehat dulu ke <laughs> nak terus dulu ke selibah seterusnya macam mana kita nanti kita bincanglah macam mana ya insyaallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali washabi ajmain walhamdulillah rabbil alamin Allah mafaqihna fid din wa allimna ta'wil wahdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wassalihin wa sunna ulaika rafiqa ya Rabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanah وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وكنا عذاب القبر وكنا عذاب الحساب صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته